Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM, akan mengadakan pertemuan dengan kumpulan pendakwah selebriti pada hujung bulan ini. Menurut Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Ahmad Marzuk Syari, pertemuan itu akan diadakan bagi mendapatkan maklumat berkaitan penyampaian dakwah Islam menggunakan platform selebriti. Jelas Ahmad Marzuk, kumpulan pendakwah selebriti ini akan dikumpulkan dalam satu majlis yang mana pada majlis berkenaan, mesej daripada kerajaan akan disampaikan kepada golongan sasar untuk mengharmonikan dan menjaga nama baik pendakwah serta agama Islam. Ia antara lain tambah Ahmad Marzuk sebagai langkah memulihkan imej agamawan susulan wujudnya beberapa isu sosial terutamanya yang membabitkan peserta program reality TV Syed Syah Iqmal Syed Muhammad Saiful atau Daing Syed yang didakwa atas tuduhan merogol dan cabul. Ahmad Marzuk menyampaikan sumbangan muasadah COVID-19 Parlimen Pengkalan Cepah di Pusat Khidmat Dewan Undangan Negeri Dun Kijang, Pengkalan Cepah. Seramai 250 nelayan sekitar Dun itu hadir.